apa ah? Aku nak kau lah. Aku nak main lagi dengan Wichi. Tak nak. Tolonglah lepaskan aku. Aku datang bila kau panggil, tapi sayang, kawan-kawan kau dengan kau dah lupa menghantar aku pulang. Aku takkan pergi. Aku bebas di sini. Kan saya dah kata, jaga betul-betul. Jangan biarkan sesiapa pun lepas ke dalam gua tu. Itu pun susah ke nak ikut arahan saya? Puan, saya yakin puan, tak ada siapa pun yang boleh masuk dalam gua tu. Sebab pintu semua dah terkunci. Pagar perempuan tak ada bekas kena tebuk ke kena gunting, tak ada puan. Yang ada perempuan, kalau yang masuk pun yang macam ini tu puan. Apa tu? Ular puan. Oh, yang tu saya tak nak ambil tahu. Okay? What I care about is now Detective Reza sudah panggil pakar forensik tau. Ke sini. Oh my god. Apa lagi boleh berlaku dengan kes ni, ha? Betul cik, saya dengar dengan jelas sekali cik suara tu. Saya tak bohong cik. Betul. Ada suara perempuan. Eh, bukan cik. Suara hantulah. Mula-mula cik saya dengar dia menangis. Lepas tu cik, saya dengar dia minta tolong. Dia minta tolong cik. Lepas tu saya cari suara tu cik. Perlahan-lahan semakin lama semakin sayup. Lepas tu semakin jelas cik. Betul cik. Cakap apa ni? Mana ada hantu minta tolong? Itu suara Jessica. Mesti Jessica disembunyikan dekat gua tu. Alah bukan cik, suara hantu cik. Betul cik. Saya tak tipu.